like a bird on a tree. I'm just sitting here. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam kepada pencinta tanaman durian. Hari ini saya bersama dengan Tuan Haji Tajuddin, seorang berpengalaman pakar dalam bidang pertanian, dan khususnya saya bawa dia ini hari untuk memperkenalkan baja kompos Bokasi. Dan pengalaman beliau adalah hampir 40 tahun dah dalam industri getah, sawit, dan banyak terlibat di negara kita Indonesia, Indon dan Afrika. So jadi kami gunakan pengalaman dia ini untuk memperkenalkan formula baja Bokasi di kebun saya, sebab kita tahu tanaman durian ni memerlukan baja organik. Dia tak kalau boleh kita zerokan penggunaan baja kimia, betul, baja chemical kita tak nak guna. So ini adalah satu permulaan yang cuba kami Pokpen Durian Muazzam ni memperkenalkan penggunaan baja Bokasi di kebun kita dan seterusnya kepada peminat-peminat yang ingin menggunakan baja organik lah. So saya serahkan kepada Tuan Digital Media untuk bercerita sedikit sebelum kita mempraktikkan. Okey, Tuan Haji, silakan. Okey, terima kasih Pokpen. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada pagi ini saya rasa bertuah dan berterima kasih kepada Pokpen kerana menjemput dan membenarkan saya datang ke kebunnya yang sangat indah, pokok yang subur dan sangat menarik. Jadi hari ini saya nak cuba tolong dia, bantu dia kalau boleh dengan memperkenalkan teknologi penggunaan baja kompos Bokasi untuk pemajaan durian. Ya. Teknologi ini teknologi lama ya, yang dimulai di negara Jepun oleh seorang profesor ya di Jepun dan telah dikembangkan selama lebih kurang 20 tahun ini di negara-negara luar daripada Jepun. Ya, contoh di Thailand, di Indonesia dan beberapa negara lain. Jadi baja kompos Bokasi ini belum begitu popular di Malaysia. Ya, tetapi mengikut pengalaman saya belajar teknologi atau kaedah membuat Bokasi dan menggunakan Bokasi di Indonesia. Ya, dengan Allahyarham Tuan Haji Syakni Senali dari Batu Raja di Sumatera Selatan sejak tahun 2014, dah lebih 8 tahun. Ya. Jadi mula-mula kami gunakan baja Bokasi ini di kebun getah. Jadi cara menggunakannya kita buat petak yang kita panggil conservation pit, iaitu lubang digali di antara pohon getah, 4 pokok 1 lubang, dan di dalam lubang itu yang ukuran dia 1,5 meter kali 1,5 meter dalam 1,5 meter. Ya. Jadi kita taruh Bokasi di dalam tu, kita taruh juga kapur dolomite, dan di dalam tu juga kita taruh baja NPK. Ya. Jadi apa yang kami dapat adalah penghasilan getah meningkat antara 40 ke 60%. 40 ke 60%. Ya, pertumbuhan pokok lebih bagus. Ya. Jadi setelah berpengalaman di kebun getah, saya berhajat untuk mencuba ya di kebun-kebun di Malaysia, tanaman-tanaman lain ya seperti sawit, durian dan juga buah-buahan yang lain. Jadi tapi untuk di kebun durian kita tidak gali lubang conservation pit, tetapi kita buat petak saja. Petak meletak. Jadi kita letak batang paip ukuran 6 kaki kali 3 kaki. Kemudian dalam tu kita taruh baja dolomite, diikuti dengan sebanyak lebih kurang 1 kilo. Lepas tu kita taruh baja kompos Bokasi yang kita buat dari tinja ternakan, yang disuntik dengan EM, yang difermentasi selama secara anaerobik selama 3 hari dan secara aerobik selama 4 ke 6 hari. Jadi dalam tempoh 10 hari, seminggu ke 10 hari sudah
kompos bekasi sudah boleh kita gunakan di ladang. Ya, jadi kita berharap dengan penggunaan sistem baja kompos bekasi ini akan dapat meningkatkan atau menyuburkan lagi tanaman durian di kebun Pokpen, durian Muazzam ini, dan diharapkan akan mempercepatkan lagi keluar bunga dan buah, ya, insya-Allah tahun depan. Jadi kita sama-sama berkongsi pengalaman ini. Kita harap kejayaan di tanaman getah dan beberapa tanaman lain juga di Indonesia yang kita guna bekasi seperti tanaman lada hitam, tanaman singkong atau ubi kayu, tanaman temikai, tanaman sayur, tanaman jagung. Ya, semuanya kita berjaya meningkatkan hasil di tanaman-tanaman ini di Indonesia di antara 40 sampai 200%. Ya, bergantung pada tanaman. Banyak. Okay. Ya, jadi inilah yang kita harapkan dapat kita kongsi dan kita pindahkan teknologi ini ke kebun Pokpen durian Muazzam. So boleh tak untuk nenas? Jadi baja bekasi ni kalau kita nak guna untuk nenas boleh ke? Saya belum pernah cuba untuk nenas, tetapi pengalaman daripada tanaman-tanaman lain seperti yang saya sebutkan tadi, boleh dekatkan semua tanaman bermanfaat. Ya, gunakan tinja ternakan, disuntik dengan EM, fermentasi selama 10 hari. Kita gunakan. Belum setakat ini belum ada lagi kegagalan dari segi pemakaian bekasi di tanaman-tanaman yang biasa kita ada. Jadi nenas boleh, pisang boleh. Pisang pernah kita dapat sampai lebih 20 cc satu tandan. Tandannya hampir tinggi dengan saya. Ya, pisang guna bekasi. Jadi kejayaan inilah yang saya harap, yang saya mengalami sendiri dengan petani-petani, dengan ladang di Indonesia, ya, untuk dikongsi dengan petani-petani dan juga tanaman-tanaman di Malaysia ni. Ya, mudah-mudahan insya-Allah. Okey, sekarang ni saya minta Tuan Haji Tajuddin menunjuk kaedah macam mana kita nak buat dia punya plot dan sebagainya. Okey, mari jom sila. Okey, pada pagi ini saya berhajat untuk memperkenalkan satu kaedah pembajaan dengan menggunakan petak konservasi atau petak baja seperti yang boleh dilihat di sini. Petak ini kita buat dengan menggunakan pipe PVC. Ukuran dia lebar 3 kaki, panjang 6 kaki. Jadi petak ini kita gunakan untuk dijadikan kawasan untuk menabur baja organik, baja kompos bekasi yang kita buat sendiri, dan juga baja dolomite. Dan selanjutnya besok selepas beberapa minggu kita akan tabur baja biasa, baja NPK dan sebagainya juga di dalam petak ini. Jadi kedudukan petak ini mestilah berdekatan dengan pokok yang kita nak baja, ya, dan di hujung kanopi, ya, di hujung jatuhnya kanopi, dan di kawasan ini terdapat akar-akar aktif ataupun active feeder roots yang akan menyerap baja dan juga air untuk tanaman durian kita. Jadi dalam petak berukuran 6 kaki kali 3 kaki ini, mula-mula kita tabur dolomite untuk meningkatkan pH. Jadi tanah di sini pH dia lebih kurang 5, kita dah ukur tadi, dan kita perlu tingkatkan ke pH 6.5. Jadi kami putuskan untuk menabur lebih kurang 1 kilo baja dolomite, ya, di kawasan petak ini. Dan tabur aja cara macam ni, simple, ya. Jadi dia lebih kurang aja, ya. Kalau dah biasa kita tahulah lebih kurang 1 kilo tu banyak mana, ya. Dah putih macam ni, dah macam bedak betul-betul. Kalau ikut pengalaman saya dah dekat 1 kilo dah ni. Okey, cukup 1 kilo. Okey, itu aja. Dan kita harapkan dolomite yang kita tabur ni akan meningkatkan pH tanah ini daripada 5 kepada 6.5. Tapi nanti lepas 2 minggu, 3 minggu kita akan cek pH lagi. Kalau kurang kita akan tambah. Okey. Lepas itu ini yang
bahan yang sangat perlu, sangat penting, tak boleh tak ada untuk dalam petak ini, iaitu baja kompos bokasi. Baja kompos bokasi ini kita buat sendiri daripada tinja dan kita campur dengan arang sekam ataupun sekam bakar. Ya. Jadi formula dia kita boleh bagi, iaitu kita gunakan lebih kurang 70% tinja dan 30% sekam bakar. Setelah kita taruh dolomite dan juga baja kompos bokasi tadi, kita kena tutup baja ni atau area kawasan petak ni dengan sungkupan. Ya, sungkupan ni kita boleh guna rumput-rumput yang kita potong di kebun kita, dan juga kita boleh gunakan bahan-bahan lain, sisa tanaman seperti batang pisang, daun-daun kering yang kita pruning, juga daun-daun nanas yang kita dah ambil buah dia. Jadi kita boleh gunakan sebagai sungkupan begini, ya, tabur aja, ya, dalam petak yang kita ada ni. Boleh yang lain tolong taburkan. Tolong ambil kan tu. Jadi boleh taruh, ya. Biasanya kita taruh bahan-bahan sungkupan ini, ya. Lagi banyak jenisnya lagi bagus sebenarnya, ya. Lagi banyak jenis lagi bagus, supaya bahan-bahan unsur baja yang kita taruh juga berbagai, ya, di kawasan yang kecil begini. Dan selalunya kita taruh dah kita timbun macam ini sungkupan ni, ketinggian dia minima 1 jengkal. Jadi kalau dia dah mula reput, dah agak merata balik, ya, turun rendah, kurang dari 1 jengkal, kita tambah apabila kita apabila kita ada bahan lagi, kita tambah. Ya, lebih daripada 1 jengkal tak apa. Kaki setengah pun tak apa, tak ada masalah. Lagi banyak lagi bagus. Dan inilah, ya, kawasan yang selesa untuk cacing, untuk bahan-bahan kehidupan mikrob, yang ada dalam bokasi itu. Banyak mikrob. Bila kita buat bokasi, dalam tu kita ada suntik dengan EM atau infective microbes, dan infective microbe tu akan sentiasa hidup di bawah tumpukan ini, ya, memakan baja, bahan organik yang ada di dalam bokasi yang kita taruh, dan juga daripada sungkupan, bahan sungkupan ini yang kering dan mereput, ya. Dan ini keadaan ini adalah sangat selesa untuk cacing, dan juga proses penguraian bahan-bahan baja dari rumput kering, dan juga batang pisang, daun nanas dan sebagainya. Jadi itulah kaedah yang kami rasa kami akan cuba terapkan di kebun durian Pokpin Durian Muazzam Pokpin Durian yang berkembang ini, dan diharap kaedah ini akan membantu memperbaiki lagi pertumbuhan, menyuburkan lagi pokok durian di sini, dan insya-Allah akan membantu juga supaya pohon di sini berbuah lebih awal dan berbuah dengan lebih banyak lagi pada masa akan datang. Ya. Okey, inilah dia pelak dia yang kita buat tu 6 kali 3 kaki. So kami jangka dekat sinilah berlaku pertambahan akar feeder root, akar mari dan semua ni membantu mempercepatkan pokok ni. Kalau kita tengok pokok ni dia, ni dia punya ujung daun dia. So jadi kita buat di luar ujung daun dalam 2-3 kaki. So kita mengharap kita menarik feeder root ni masuk ke dalam ini. Itulah dia. Okey, ini dia kaedah penggunaan baja kompos bokasi. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.